Okey, tu ah. Tu ai. Skru dah. Dong. Bateri ni. Ke bateri kan? Ke bateri kan? Bateri dong. Skru. Skru lah mana? Oh, dong. Bengkel lah? Bengkel lah? Bengkel? Selamat. Nah, kalau tak ada lubang ni. Ada lubang ni. Sorry, dia apa tak? Ni. Hah? Ni ada, ni ada. Ni. Dekat ada ni. Kotel ada ni. Ada ni ada. Ada ni. Oh, apa? Tekan. Kayak ini? Ya kan? Kembang. Di dekat ni. Ni tengok. Nabi. Hah? Nabi ni lah. Yang banyak. Dia pun tak. Di sini dia ini. Zero je dekat zero apa dia. Oh, dia dekat. Di belakang kan? Tak dia. Dia setting zero balik. Dia ada. Dia nak buat.
maling lah pasang sini. Mondong. Itu dong. Beda saya sedap. Iya betul. Ini mau ada mesin ni ya? Hah? Ini mau ada mesin yang boleh. Nanti